keadaan mengandung. Dikala itu tidak haram menceraikannya kerana tempoh edahnya telah diketahui. Iaitu dengan melahirkan anak. Dan setengah orang kata menceraikan isteri pada masa isteri mengandung tak boleh. Itu tidak benar. Hatta dalam mazhab syafi'i itu membenarkan. Sebab sudah pun diketahui eh, kedudukan edah isteri itu. Iaitu dia akan mengalami edah mengandung. Maknanya bila dia melahirkan anak, habislah edah dia itu. Ha, itu dah satu sudut ni. Menceraikan isteri pada masa haid adalah haram dan pengharamannya sabit dengan kitab sunnah dan juga ijma' ulama. Daripada kita antaranya firman Allah Taala, ya mulakan iddahnya dan hitunglah masa iddah itu dengan betul serta bertakwalah kepada Allah Tuhan kamu. Surah At-Talaq ayat yang pertama, tuduhan isteri. Kali dia tak tahu sama ada dia akan beredah dengan edah suci atau mungkin dia akan beredah dengan edah mengandung sebab dia tak eh, ha? tak buat pemeriksaan doktor lagi ada kemungkinan doktor mengesahkan dia mengandung ketika mentafsirkan ayat ini Ibn Qasir menyatakan tidak boleh menceraikan isteri dalam keadaan hek dan juga tidak boleh menceraikan pada masa suci yang telah disetubuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Talaqa mar'atahu wa hiya haidun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa Umar bin Al-Khattab Rasulullah فسأل عمر بن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مره فليراجعها ثم يكسبها حتى ثم يمسكها حتى تدخر ثم تحي ثم تطهر ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس فتلك العدة التي أمر الله أن يطلق لها النساء. بليه من شرائك أن يسرينه. الحمد لله بيومار. iaitu anak kepada Sayyidina Umar. Beliau menceraikan isterinya dalam keadaan haid hey, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Al-Khattab bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkara tersebut. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suruhlah dia yakni Abdullah bin Umar supaya merujuk kembali isterinya. Kemudian jika mahu peganglah sehingga suci, kemudian didatangi haid. Hey. Kemudian jika mahu peganglah terus isterinya itu dan jika mahu juga cerailah isteri itu dalam keadaan suci sebelum disetubuhinya itulah yang disebut perceraian isteri pada iddah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala hadis diriwayatkan oleh Malik al-Imam Malik Bukhari dan lain-lain dari segi ijma' ulama berijma' menjatuhkan talak ketika haid adalah haram kerana terdapat larangan syarak berubat demikian al-imam ketika dijatuhkan talak hukumnya berdosa itu kita bincang dari segi hukum menjatuhkan talak ketika isteri sedang haid iaitu haram. Tetapi tidak bermakna haram itu tidak jatuh. Ha, eh? tidak bermakna haram makna tak jatuh. Ha, itu itu perbahasan lain. Perbahasan haram satu hukum. Perbahasan haram tapi jatuh itu hukum lain, eh? Sebagaimana diharamkan menceraikan isteri pada waktu haid, begitu juga diharamkan menceraikan pada waktu nifas. Inilah yang ditegaskan oleh ulama mazhab Syafi'i Maliki. Inilah juga pandangan Ibnu Hazm Az-Zahiri. walaupun begitu tuan-tuan, itu kita bincang dari segi dasar umumlah, maknanya tak boleh seseorang suami mencadangkan isteri sewaktu isteri dalam keadaan haid, tapi beberapa situasi boleh. Bagaimana situasi itu kita tengok di sini. Boleh bagi seorang suaminya dia menceraikan isterinya dalam keadaan haid. Situasi itu antaranya ialah yang tak sebut saya sebutkan di sini tentu ah iaitu isteri suami menceraikan isteri pada masa haid dalam bentuk taklik yang tak disebut dalam nota kita ni maknanya suami mengatakan sekiranya kamu suci nanti maka kamu tertolak dengan satu talak maka mengatakan begitu adalah dibenarkan dan diharuskan sebab dia tidak cerai pada masa haid dia mentaklikkan perceraian yang telah berlaku pada masa isterinya mula-mula suci Nah itu tak mengapa yang pertama yang kedua isteri belum disetubuhi Isteri sebegini harus diceraikan oleh suami dalam keadaan hek Kerana tidak ada iddah untuknya Ini selarah dengan maksud ayat satu daripada surah At-Talaq yang telah dinyatakan sebelum ini Menurut Ibn Abdul Bar Yang dikatakan talak sunni ialah talak yang dijatuhkan kata isteri yang pernah disetubuhi oleh suami Sebaliknya bagi isteri yang tidak pernah disetubuhi oleh suami Menceraikannya tidak dikatakan sebagai talak sunni Mana dia sudah kahwin dia tak sama sebagai suami isteri Jadi eh, mungkin tidak ada kesepahaman Lalu suami menceraikan Ketika berlaku perceraian itu isteri sedang hey, eh, Jawabnya boleh Pasal tidak pernah berlaku persetubuhan antara Pasangan berkenaan eh. <tuh> Jadi perceraian ini dia kata Suami menceraikannya Tidak dikatakan sebagai talak sunni Cerai dalam situasi ini tak disebut sebagai talak sunni, talak menepati sunnah. Juga tidak disebut sebagai talak bina'ah. Talak yang bercanggah dengan sunnah. Pun tak disebut. kecuali dari segi bilangan talak yang menimbulkan perbezaan pandangan ulama. Cuma kalau diceraikan mesti dalam situasi ini. Berapa baki talak. Yang masih dimiliki oleh isteri nanti. Atau suami nanti. Bila nak rojok isteri itu. Yang kedua penceraian yang dilakukan oleh hakim mahkamah. Kerana kis ila Ilaq ni maknanya suami bersumpah bahawa dia tidak akan menyetubuhi isteri selama 4 bulan berturut-turut. perceraian yang dilakukan oleh hakim mahkamah dalam kes ilaq harus dilakukan walaupun isteri sedang dalam keadaan haid. Apabila hakim mahkamah memutuskan pihak yang bersumpah menarik balik sumpahnya dan kembali menyetubuhi isterinya sebelum berlaku tempoh ilaq sebelum berlalu tempoh ilaq iaitu selama 4 bulan tetapi suami enggan berbuat demikian. Maka hakim boleh menceraikan pasangan terlibat. Walaupun isteri berada dalam keadaan hek dan penceraian itu tidak termasuk dalam talak bid'ah. Talak yang bercanggah dengan sunnah. Itu yang kedua. Maknanya kedua ni apa? Kis ilak, Maknanya suami mungkin anda berlaku sesuatu perkara dan rumah tangga dia. Suami itu bersumpah. Aku tidak akan bersama isteri ku selama 4 bulan. Jadi isteri dia itu pun mengadu kepada mahkamah maka mahkamah panggil suami dan memberi kata dua pada suami sama ada kembali ke pangkuan isteri sama hidup macam biasa eh ataupun menceraikan. Ha, jadi dah sampai 4 bulan dia tak juga kembali ke pangkuan maka suami eh mahkamah boleh menceraikan. Boleh menceraikan pasangan itu boleh memisah pasangan itu walaupun ketika itu si isteri ba'd dan kadang-kadang hik sebab ini peranan daripada mahkamah. Yang yang keempat isteri meminta cerai secara tebus talak. Isteri minta cerai secara tebus talak. Dia tak setuju dengan suami dia. Dia menyerahkan balik kereta Mercedes yang telah diberi oleh suami pada dia. Suami beli ke, dulu masa kahwin dulu, suami beri kereta Mercedes yang terbaru. Nilainya setengah juta. Tiba-tiba dia rasa tak sesuai hidup suami dia. Suami kata, kalau kamu nak minta cerai boleh. Eh, kembalikan semula kereta Mercedes terbaru yang nilainya RM500,000 tu pada aku semula. ha, <tiba -tiba> dia kata, aku bersedia. Itu dia panggil tebus talak. Zaman-zaman dahulu, tak tahu, tebus talak ni berkaitan dengan tanah bendam je.